Oke, hai, assalamualaikum semua. Kebetulan baru-baru ni bateri MyV saya ada masalah guys. Tengok ni. So terus kita mau tunjuk cara cek bateri yang betul. Sebab kita ni kebanyakan tahu bawa kereta aja tapi tidak pandai cek keadaan bateri. Oke, sekarang di tangan saya ni saya akan menggunakan multimeter. Yang ni multimeter biasa saja guys, yang otomotif punya. Oke. Seperti yang kamu dapat lihat, voltage bateri ni 12.76. Dia bukan saja boleh cek bateri, dia boleh cek juga continuity guys. Oke, kita try lagi balik guys. Tengok berapa dia punya voltage 12.76. Biasanya 12.76 ni bateri dia nampaknya macam sihat. Tapi kita akan gunakan satu lagi bateri tester ni guys. Yang ni memang khas dicipta untuk menguji bateri. Oke, mari kita unboxing guys. Tengok apa ada di dalam. Oke, ini dia bateri tester dari Habotest. Di sini ada user manual. Jangan risaulah, kita boleh tengok cara-cara penggunaan, semua ada di sini. Model Habotest battery tester ni HT3500E. Yang ni kira keluaran baru daripada Habotest lah. Tadi kita test bateri guna multimeter biasa guys. Sekarang kita akan gunakan battery tester yang sebenar. Seperti biasa, kabel hitam ke negatif dan merah ke positif. Bateri tester ni dia akan terus hidup sebab dia tidak menggunakan bateri dalaman. Cuma sambung saja klip di terminal bateri, dia akan terus hidup. Bateri tester Habotest ni boleh menguji beberapa jenis bateri. Bateri biasa, EFB, AGM dan juga gel bateri. Okey, ini part yang penting. Bateri tester ni boleh juga test CCA bateri. CCA singkatan untuk Cold Cranking Amps, satu ukuran keupayaan bateri untuk menghidupkan enjin ketika sejuk. Dan alat ni juga boleh tunjukkan kesihatan bateri secara keseluruhan. Okey, jom kita test. Okey, tekan saja button test. Nanti dia akan keluar display macam ni. Nampak dia ada persen di bawah, 28, ada 93. Okey, apa benda ni? Okey, sekarang kita tengok SOC iaitu state of charge, menunjukkan 93%. Ini ialah indikator untuk bateri charge. 93% bermaksud bateri saya menerima charge dengan baik. Okey, seterusnya yang ini pun penting. SOH iaitu state of health, juga disebut battery health. Kamu boleh nampak kesihatan bateri dia 28% lagi. Bawah 45% kita boleh recommend tukar bateri. Nyawa-nyawa ikan dah. Maksud dia lebih kurang samalah kalau kamu tengok bateri health iPhone kamu tu. Tinggal berapa persen lagi kesihatan dia guys. Jadi semua info kesihatan bateri yang kita dapat tadi hanya boleh dibaca melalui bateri tester. Contoh yang macam ni lah. Sebab di pasaran memang banyak lagi bateri tester yang ada. Kalau multimeter biasa, memang korang tidak akan dapat bacaan yang sebenar. Okey, di dalam ni boleh baca juga dia punya user manual. Cara-cara menggunakan bateri tester dari Habotest. Link pembelian saya ada share kat bawah.